pokok queenie tengah berbunga lebat. Penuh merah. Nampak sangat daun dah. Oh, buah queenie dah besar ni. Tak sabar nak tunggu masak. Dah pun tengok. Siapa yang keras sikit pula tu, Bi? Setengah tin lah tu, Bi. Susu pekat. Label tak apa. Tak masalah orang yang pasang benda yang baik. Dia buat yang dia buat ni. Bitcoin sekarang tu sikit. Orang-orang ternama. Kan banyak lah. Mana tu orang? Saipan mango without artificial coloring, without artificial coloring. Kasih aku bikin kayu.